صلى الله عليه وسلم شأن الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. Kami meriwayatkan juga daripada Ali radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, satru ma baina a'yunil jinni wal insi wa awrati bani adama idza dakhala al kanifa an yaqula bismillah Depan tanya sikit. Tak belakang. Mai dekat. Hak yang tiga sebaris ni mai belakang. Ujung sana. Sekejap lagi. Senang orang nak masuk. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, depan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, satru ma baina a'yunil jinni wal insi wa awrati bani adama idza dakhala al kanifa ay yaqula bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kita bersabda, penutup di antara pandangan jin dan aurat anak Adam apabila dia memasuki tandas dengan membaca bismillah. Seperti mana yang telah kita baca, tandas ialah
tempat duduk Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, syaitan jantan dan syaitan betina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Termasuk juga tandas adalah tempat duduknya jin. Bila mana kita masuk tandas Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita akan menyingkap aurat kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila mana kita masuk tandas, kita akan menyingkapkan aurat kita. Jadi bila mana kita masuk tandas, kita baca bismillah sebelum masuk tu. Kalau dalam tandas tak boleh baca dah. Sebelum masuk, melangkah masuk tu bismillah. Sekurang-kurang. Lepas tu kita baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Seperti mana dah kita baca minggu lepas. Jadi pada ketika itu terhijab, terlindunglah pandangan jin kepada aurat kita. Allah tutup pandangan mata jin daripada melihat aurat kita. Pasal apa? Kita minta perlindungan Allah daripada, kenapa kita minta perlindungan Allah daripada jin dan syaitan? Sebab jin dan syaitan ni memudaratkan. Sebab jin dan syaitan ni memudaratkan. Kalau dia tengok dah cukup untuk menjadi penyakit. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dengan melihat, apatah lagi meludah. Apatah lagi kalau dia duduk dalam diri kita. Kalau duduk dalam diri kita, masalah Sayyidina Muhammad, dia buat kerja. Dia buat kerja dia. Apa dia? Di antaranya, dia menyekat perjalanan darah. Bila dia sekat perjalanan darah, masalah Sayyidina Muhammad, maka jadilah penyakit-penyakit yang berbangkit. Macam contoh, kanser, lumpuh dan sebagainya. Ini bahayanya jin. Sebab tu kita tak boleh berdampingan dengan jin. Dan tak boleh jin berada di rumah kita, sebagai contoh. Selain daripada tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia menimbulkan, dia memalaskan kita untuk bangun mengerjakan ibadat. Sebagai contoh, kita duduk di rumah kita, orang tak bang, kita bangkit lah. Contohnya, kita pergi tidur rumah siapa-siapa, kita tak boleh bangun seperti biasa kita bangkit. Berarti tempat itu ada jin. Di rumah itu bersarang syaitan. Itu pengecamannya. Sebab bila mana seorang tu tidur, dia akan dibelenggu oleh syaitan. Sebab itu bila mana kita bangun, baca dulu Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Bila kita baca macam tu, maka belenggu ataupun ikatan yang pertama terlepas. Sehinggalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Depan sikit. Sehinggalah bila mana kita bangun, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, berwuduk, maka melepaskan ikatan yang berikutnya. Begitulah sehingga kita semayang. Maka ketiga-tiga belenggu itu terlepas daripada kita. Maka sebab itu pengalaman orang yang terlepas subuh, dia akan mengharu hari itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dengan pengalaman laluan hari itu tidak seperti biasa. Serba tak kena, serba tak seronok, jadi rimah, jadi apa. Sebabnya kesan daripada ikatan syaitan tu. Oleh sebab itu orang yang lalui hari-harinya seperti mana yang dianjurkan oleh Rasulullah, bangun baca apa, nak masuk tandas baca apa. Jadi dia telah menolong diri dia untuk memberi kecergasan dan kekuatan pada diri dan bagi semangat untuk
melalui hari yang ditempuh tu. Terdahulu daripada ini, fasal sebelum ini telah kami terangkan bahawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hadis-hadis fadail al-a'mal ini boleh dipakai hadis dhaifnya. Jadi pasal apa dia sebut macam tu? Sebab dia sebut riwayat yang kita baca tadi adalah riwayat Tirmizi dan isnadnya lemah, dhaif. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam perbahasan yang telah kita baca sebelum ni, menurut pandangan alul hadis, kebanyakan alul hadis tidak menolak mentah-mentah hadis dhaif. Hadis dhaif, kalau standardnya dhaif, dia masih boleh dipakai. Terlebih khusus dalam perkara-perkara yang disebut dengan fadail al-a'mal, untuk menimbulkan semangat kita beramal. Hadis dhaif ni jadi dhaif dengan sebab beberapa perkara. Di antaranya dengan sebab perawi itu lemah. Macam mana perawi itu lemah? Ingatannya tidak kuat. Orang yang nak jadi perawi hadis, ingatannya mesti kuat. Kalau ingatannya tak kuat, maka jatuhlah hadis daripada yang sepatutnya sahih menjadi dhaif. Jadi itulah yang menyebabkan hadis menjadi dhaif. Jadi dalam hadis dhaif diamalkan oleh ulama-ulama hadis dalam fadail al-a'mal. Jadi hadis satru ma baina a'yunin nasi, satru ma baina a'yunil jinni wal insi wa aurati bani adama idza dakhala al-kanifa ay yaqula bismillah. Jadi hadis itu termasuk hadis yang dhaif. Allahumma salli ala sayyidina, dan diamalkan dalam perkara fadail al-a'mal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berkata teman-teman kami, memang disunatkan membaca zikir tersebut di atas, sama ada ketika dalam bangunan ataupun di tanah lapang atau di padang pasir. Tempat kita membuang najis ataupun qada hajat ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sama ada di dalam bangunan ataupun di tanah lapang ataupun di padang pasir. Yang ditegah oleh syarak, kalau kita qada hajat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, menghadap kiblat ataupun membelakangkan kiblat itu kalau di padang pasir. Di padang pasir ataupun di padang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tahulah di padang. Bukan padang bola tu, padang bola tu hukum lain. Padang apa benang. Bila mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, padang tu kering, tanah Mekah, orang tu pergi berak dalam tu. Jadi hak tu yang hukumnya haram, menghadap dan membelakangkan kiblat. Tak mana kita menghadap kiblat hukumnya haram, ataupun kita membelakang kiblat hukumnya haram juga. Tapi kalau dalam, sama ada di tanah lapang pun sama, di padang pasir pun sama hukumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau dalam bangunan tandas yang ada pintu, itu tak apa. Bila masuk tandas, tarik pintu tu, kecuali kita buka pintu, tak boleh lah. Kalau kita dalam bangunan, kita ada pintu, boleh tutup. Jadi itu hukumnya harus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berkata teman-teman kami lagi rahimahumullah,
sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sunat dia membaca dahulu bismillah, kemudian membaca doa ini, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Jadi sebelum baca doa tu, baca dulu bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kami meriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dia berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila baginda memasuki tandas, baginda membaca, Allahumma inni a'udzubika minar rijsin najisil minar rijsin najisil khabithil mukhbith ay syaitanir rajim. Artinya, ya Allah Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung diri kepadamu daripada kekotoran najis yang jahat, yang membuat bencana, iaitu syaitan yang terkutuk. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ni doa. Praktikal lain, bila mana masuk dalam jamban, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jadi tutup kepala. Tutup kepala. Kita masuk jamban pakai ketola. Ketola tu kita belik badan kita, ganti botai kepala. Dia tutup kepala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. So dalam tandas, yang penting masuk tandas tutup kepala. Sayyidina Abu Bakar, dia ada kepiah masuk tandas, dia ada kepiah yang biasa. Sahabat Sayyidina Muhammad. Jadi dia bila sampai di tandas, rida ni dia hampak di luar. Dia hampak di luar, dia masuk tandas. Sebelum pada tu, pakaian yang kita gunakan untuk masuk tandas, kita guna juga untuk sembahyang, hukumnya makruh. Jadi kalau kita boleh elaklah, kecuali kita tak dapat nak mengelak. Sayyidina Abu Bakar, pasal apa dia letak di luar tu rida dia? Itu untuk habuan diduduki oleh malaikat yang belah kanan, malaikat yang belah kiri. Dalam zaman, malaikat tak masuk dah. Yang masuk ialah syaitan. Tempat yang syaitan masuk, malaikat tak masuk. Jadi di luar tempat duduk malaikat, dalam tempat duduk syaitan. Jadi apa kesan dan risiko kita tak tutup kepala? Kita akan dilumuk oleh syaitan dengan najis. Walaupun kita tak melihat, tapi kesannya tu menimbulkan kadang-kadang sakit-sakit. Bila najis di kita, maka tentulah akan memberi kesan kepada badan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hak mudahnya masuk jamban tu cari cebok tu. Mudah kan? Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tu memudahkan. Jadi itu di antara sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Nabi kita mempraktikkan macam mana nak masuk tandas. Ini yang dikatakan kesempurnaan Islam. Islam ni punya sempurna daripada masuk tandas sampai memerintah negara. Mana ada agama lain? Tak ada. Agama Hindu tak ada, agama Kristian tak ada. Mana agama pun tak ada mempraktikkan kehidupan beragama. Masuk tandas tu sehina-hina perkara. Merintah negara tu semulia-mulia perkara. Semua Islam mengajak macam mana cara nak mempraktikkan kehidupan beragama, kehidupan kita seharian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Riwayat Ibnu Sunni dan diriwayatkan juga oleh At-Tabari dalam kitab Ad-Du'a. Bab larangan berzikir dan bercakap di dalam tandas. Bismillahirrahmanirrahim. Berzikir dan bercakap dalam tandas hukumnya makruh. Dalam hukum Islam ada yang namanya makruh dan ada yang namanya haram. Makruh ni larangan, haram pun larangan. Cumanya haram larangan berat, makruh larangan ringan.
Setiap perkara yang Tuhan larang berarti ada risiko. Haram kalau kita buat risikonya besar. Makruh, larangan yang Allah larang namanya makruh, tetap ada risiko sekalipun tak besar, tapi tetap ada. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala, masalah Sayyidina Muhammad yang mencipta manusia, maha mengetahui tentang hal-hal kita, dan telah meletakkan hal ni jangan buat, kesan ada. Hal ni jangan buat, kesan ada. Cuma hal ni besar namanya haram, hal ni kecil namanya kesannya kecil, tapi tetap ada kesan namanya makruh. Berzikir dan bercakap dalam tandas hukumnya makruh, baik di tanah lapang maupun di dalam bangunan. Okey, macam ni. Kalau berzikir berbunyi suara hukumnya haram. Dengar orang berzikir, tak mana berzikir? La jamban. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi kalau berbunyi macam ni hukumnya haram. Masuknya dalam jamban ni, duk berzikir ni, Allah. Ni makruh. Subhanallah, makruh. Dalam jamban nak buat apa? Ibadah dalam jamban. Main kita pakai buat ibadah dalam jamban. Salah faham pula. Ambil sekat tu lepas tu bawa dalam internet. Habis saya. Jadi apa dia ibadah dalam jamban? Tafakkur. Apa ibadah dalam jamban? Tafakkur. Tafakkur tu macam mana? Setiap kali masuk dalam jamban, kita boleh buang ayat kecil, kita boleh buang ayat besar, timbul rasa syukur, ya Allah. Tafakkur. Macam mana orang tak boleh kencing, ada bayang orang bawa beg tu. Ya Allah, macam mana, tapi aku boleh lagi ni, alhamdulillah. Tafakkur. Masuk jamban fikir hal tu ya. Kalau hari tu cerah perut 5 kali, sirih 5 kali tu fikir tu, Tuhan, ada hikmah ni, cerah perut ni, dia bersih perut kot. Macam tu. Tafakkur. Daripada budak sampai tua, boleh duduk buang ayat besar, boleh buang ayat kecil. Tuhan, Maha Kaya sungguh. Tafakkur. Tu ibadah dalam jamban. Demikian juga hukumnya makruh bercakap. Dalam jamban jangan masuk handset. Di masjid pun orang larang buka handset. Apa dia tulis tu? Jangan ada yang lebih besar daripada panggilan ilahi. Di masjid pun tak bagi masuk handset. Ganggu orang nak mayang masalah Sayyidina Muhammad. Tengah padang bola ada pemain bola sepak masuk handset. Tengah-tengah dah bergol orang telefon. Okey. Mana ada kan? Di tempat-tempat yang tak boleh, yang terlarang. Pasal apa dilarang dalam jamban bercakap? Kalau masuk handset kita nak jawab. Ni kita duduk sebelah ni, dia duduk sebelah tu, dia jawab telefon tu. Jadi hukumnya makruh, memberi kesan. Jadi seperti mana kita ambil wudu, kita tak cakap, begitulah kita qada aja, kita tak cakap juga. Bercakap berjumlah makruh, berarti akan beri kesan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kesan yang paling dekat ialah penyakit. Kesan yang paling hampir dengan kita ialah penyakit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu disunatkan kita memotong kuku pada hari yang baik, iaitu hari Jumaat ataupun Isnin ataupun Khamis. Hari yang dilarang ialah hari lain daripada tu. Terlebih-lebih lagi pada hari Sabtu dan hari Ahad hukumnya makruh. Hari Sabtu hari ibadah orang Yahudi, hari Ahad hari ibadah orang Nasrani. Bila kata makruh ada kesan. Berarti bila kita disunatkan, berarti kita gunting kuku, kita kepit kuku, dia keluar bersamanya penyakit. Bila kita
kerat pada hari yang namanya makruh, penyakit masuk. Tu hukumnya makruh. Anak-anak kita, cucu-cucu kita, 7 hari cukup kepala dah. Jangan tangguh-tangguh lagi. Dan namakan anak tu pada hari ke-7. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pasal apa? Kenapa disunatkan? Sebab bila mana seseorang budak ataupun bayi tu, bila mana dicukur kepala dia pada hari ke-7, maka keluarlah bersama-sama dengan rambut-rambut tu penyakit. Tu hikmah dia. Bila kata sunat, jangan tinggal. Bila kata makruh, jangan buat. Tu ya. Sebab kesan ada. Berzikir dan bercakap dalam tandas hukumnya makruh. Jadi makruh tak dibuat oleh Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam. Kita ni bila kata makruh, dia jawab macam ni, makruh ya. Kita ni bila abang sunat, nak suruh buat, tapi dia kata sunat ya. Ni orang kita. Tok guru dia kata, tu sunat tu kena buat tu. Tu makruh tu, jangan buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik di tanah lapang maupun di dalam bangunan. Mana bila kita qada hajat, sama ada orang tu qada hajat di tanah lapang ataupun qada hajat di dalam bangunan, jadi makruh hukumnya berzikir dan bercakap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan hukumnya sama pada semua macam zikir dan percakapan, kecuali bercakap kerana darurat sahaja. Apa dia makna darurat? Bismillah. Darurat ni maknanya apa? Contoh binatang berbisa. Tengok ulang. Jadi kita tu tak mau bercakap pasal apa? Pasal mengaji hari ni. Mudarahat. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kecuali darurat. Tengok sama ada mudarat tu pada kita sendiri ataupun mudarat pada orang lain, boleh cakap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampai kata setengah teman-teman kami, jika seseorang itu bersin dalam tandas, janganlah ucapkan alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bukan semua tempat kita bersin kita kata alhamdulillah. Dan jangan juga mendoakan bagi orang yang bersin. Bila orang tu bersin, dia kata alhamdulillah, kita jawab apa? Ya rahmakallah. Kawan tu berak sebelah, bersin punya kuat, alhamdulillah, yarhamkallah balik ni. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan menjawab salam orang. Jadi salam orang pun jangan jawab. Bunyi assalamualaikum depan rumah ni, kita duduk belakang tu, duduk dalam jamban tu, waalaikumsalam. Ataupun tak dengar, pelan pun tak boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita bersin dalam sembahyang, tengah baca Fatihah tu, sampai tentang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bersin alhamdulillah, jawab, kena baca balik. Kena baca balik alhamdulillah, putus Fatihah tu. Tu ingat tu. Jadi Fatihah tu hukumnya wajib kita baca dalam sembahyang. Bila kita bersin kata alhamdulillah, putus Fatihah, sebab Fatihah tak diputuskan. Dia kena baca tanpa putus. Jadi bila kita baca putus dengan alhamdulillah, kena baca balik bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, baca balik. Kena baca semula, kena ulang balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan jangan juga mendoakan bagi orang yang bersin. Jangan menjawab salam orang. Dia kadang-kadang orang ni pun, masalah Sayyidina Muhammad, dia bagi salam kadang-kadang di tempat yang tidak sesuai. Tengah duduk makan ni, kita duduk makan, assalamualaikum, di dalam mulut macam mana ni? Soalan Sayyidina Muhammad. Itu tempat yang tak disunatkan, tempat yang kita tak disunatkan beri salam.
Buat alih lah malam bila kita makan. Duk makan apa tu? Kau nak jawab pun dalam mulut juga. Soalan Sayyidina macam ni ya? Makan lah. Anggap tu sudah. Dan memberi salam hukumnya makruh. Dan kita pula tak disunatkan menjawab salam ketika tengah makan. Kalau orang tu, contoh kita pernah jumpa kat lah, ni tengah buka puasa ni, orang bang di masjid, dia berhenti makan, tak disunatkan dia menjawab azan. Dia sedang makan, buka puasa lah. Orang ni masjid bang, biarlah tu kerja dia azan, kita kerja kita makan. Betul kata ulama, al-mashghulu la yushghal. Orang ini yang disebutkan dengan sesuatu tak disebutkan lagi dengan sesuatu yang lain. Tengah duduk makan, sibuk ni makan ni, tak disebutkan lagi dengan menjawab salam, dengan menjawab azan. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jangan menjawab muazzin tempat abang tu. Jangan menjawab muazzin, tukang bang. Orang yang memberi salam kepada orang dalam tandas dikira cuai, tidak berhak menerima menjawaban salamnya. Orang yang memberi salam kepada orang dalam tandas dikira cuai, tidak berhak menerima jawapan salamnya. Maknanya, tengoklah tempat nak bagi salam pun, kawan tu tengah duduk khusyuk dalam tandas tu. Jadi kita ni tak tahu keadaan orang. Salam Sayyidina Muhammad. Jadi dia tak tahu nak letak salam tang mana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semua bicara dalam keadaan serupa ini dihukumkan makruh tanzih. Apa makna makruh tanzih? Iaitu makruh yang sangat dituntut kita meninggalkannya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab di sana ada makruh tahrim. Hukumnya makruh, standardnya haram. Hal ni dituntut untuk meninggalkan. Mana jangan buat, sebaiknya. Tetapi tidak haram. Itu dipanggil makruh tanzih. Dia makruh tapi tak sampai ke peringkat haram. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila mana dia bersin, lalu dia mengucapkan alhamdulillah dalam hatinya dan tidak menggerakkan lidahnya, tidak mengapa. Nampak tak tu? Jadi kalau kita menjawab dalam hati, apa dia makna menjawab dengan hati? Tidak menggerakkan bibir kita, tidak menggerakkan lidah kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kalau dalam hati dia menjawab, tak apa. Demikian pula hendaknya dilakukan ketika sedang berjima'. Masalah Sayyidina Muhammad, maknanya ketika berjima' pun hukumnya makruh bercakap. Kalau makan, kita lupa nak baca bismillah, tengah kita ingat kita baca bismillahi awwalahu wa akhirahu. Lepas makan baru tengok, oh tak baca bismillah. Bacalah bismillahi awwalahu wa akhirahu. Maka segala yang dimakan oleh syaitan akan dimuntahkan balik. Kecuali seseorang tu berjima', ketika berjima' baru teringat tak baca bismillah, lepas berjima' teringat tak baca bismillah, tak dibacakan lagi. Lebih-lebih lagi ketika berjima' tak disunatkan. Ketika seorang tu berjima', dimakruhkan dia bercakap. Kami meriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma, katanya, sekali peristiwa seorang laki-laki berlalu dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal baginda sedang membuang air kecil. Orang itu memberi salam kepada baginda, tapi baginda tidak menjawab salamnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, perkataan Nabi, perbuatan Nabi, perakuan Nabi, semuanya ialah hukum. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Sampai Nabi qada hajat pun diceritakan, sebab dia ialah hukum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu masa ada satu orang berkeli dengan kawan dia. Seorang ni berkeli dengan kawan dia. Akhirnya kedua-dua orang ni pergi jumpa Rasulullah. Bila pergi jumpa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi pun jatuh hukuman. Bila Nabi jatuhkan hukuman, salah seorang di antara dua orang tu tak puas hati. Akhirnya Nabi kata, hang ni hak puas hati, hang bawa kawan hang tak puas hati jumpa dengan Sayyidina Umar. Baik Rasulullah. Bila kedua-dua ni pergi jumpa dengan Sayyidina Umar, ni Sayyidina Umar ni, kami dua ni main ni cerita macam ni, kami adalah clash sikit. Lepas tu kami jumpa Rasulullah lah. Jumpa Rasulullah, Nabi pun telah jatuh hukum dah. Cuma saya puas hati, ni kawan saya tak puas hati. Lepas tu Nabi suruh main jumpa kamu. Oh ya ke? Sayyidina Umar langsung cabut pedang dia, syung, pangkeh kepala kawan tu, tak puas hati. Kawan ni pun balik lari Rasulullah, jumpa Rasulullah, cerita keadaan. Nabi kata sepatutnya pasal apa? Tak apa hati hukum Rasulullah, murtad. Tak boleh, Nabi hukum semua kena terima, sepatutnya. Maka begitulah masalah Sayyidina Muhammad dalam perkara-perkara yang dibuat oleh Nabi ialah hukum. Nabi terlupa tu sebabnya kerana untuk menjadi hukum. Nabi semayang Zuhur, tengok Nabi semayang 2 rakaat saja, bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Akhirnya masalah Sayyidina Muhammad, para sahabat terpinga-pinga, mayang Zuhur 4 rakaat apa 2. Tapi para sahabat ni depa peka. Seorang daripada depa tu mai jumpa Rasulullah. Aqasarta ya Rasulullah? Nabi qasar ke? Tak. Nabi kata tamam, bayang 4 rakaat. Bal qasarta, engkau qasar dah Rasulullah. Oh, kata Rasulullah. Nabi pun pergi tempat mayang dia, tempat Nabi mengimami semayang, Allahu Akbar. Nabi buat 2 rakaat saja, lepas tu bagi salam. Jadi lupa Rasulullah itu hukum. Oh, kalau macam tu, bila mana kita lupa, kita tak perlu pun mayang lain, kita sambung mayang saja. Dengan syarat masalah Sayyidina Muhammad, kita tak bercakap lebih daripada 6 patah perkataan. Berpandukan hadis tu. Berpandukan hadis tu, kita tak bercakap lebih daripada 6 patah perkataan. Jadi kita sambung balik semayang. Dia niat balik, aku masuk dalam semayang balik. Macam tu ya. Jadi semua yang dibuat oleh Nabi itu menjadi hukum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu juga para imam, Imam Nawawi, Imam Ahmad, siapa-siapa saja yang lepasnya imam, jadi perbuatan dan perkataannya menjadi hujjah. Begitu juga tutup guru. Tutup guru ni masalah Sayyidina Muhammad, perbuatannya jadi hukum. Sebab itu tutup guru, kalau orang lain buat dosa tu kecil, tutup guru buat besar. Dosa tu orang lain buat kecil, tapi kalau tutup guru buat dosa tu besar. Pasal apa? Sebab jadi hujah pada orang lain. Tutup guru buat. Begitu juga isteri tutup guru. Tu isteri tutup guru buat. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Maka sebab tu kebanyakan kita ni, kita bukan tahu pun amalan kita tu soalan Sayyidina Muhammad. Ni mazhab Syafi'i ke? Syafi'i aku. Contoh, orang bagi zakat pakai duit. Ni mazhab mana ni? Mesti tak tahu. Tok guru kata okey, tok guru kata boleh, tu katakan hujah. Sebab tu orang yang jadi figure, jadi orang yang jadi figura ni, masalah Sayyidina Muhammad, nak buat sesuatu, nak bercakap sesuatu, dia benar berhati-hati. Pasal tindak tanduknya menjadi pedoman orang lain.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka begitulah Nabi kita SAW tidak menjawab salam seseorang yang Nabi kita SAW ketika itu sedang buang air kecil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi itu menandakan makruh kita menjawab salam orang yang memberi salam ketika mana kita sedang qada hajat. Kami meriwayatkan daripada Al-Muhajir bin Qunfuz radhiyallahu taala anhu. Katanya, aku mendampingi Nabi SAW padahal baginda sedang membuang air kecil. Lalu aku memberi salam kepada baginda, tetapi baginda tidak menjawab salam. Tapi baginda tidak menjawab salam beliau selesai berwuduk ataupun beristinja. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tempat yang makruh kita bercakap juga ialah ketika mana kita sedang berwuduk. Berwuduk ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita sedang menyucikan diri kita. Jadi bila mana kita bercakap ketika mana kita sedang berwuduk, berarti progres penyucian diri itu tidak berlaku secara sepenuh. Tu hukumnya makruh. Bila kita ambil wuduk kan, kita basuh muka 3 kali, tangan 3 kali, kita sapu kepala, kita akan rasa sempurna diri kita bila mana kita dah basuh kaki kita. Sekalipun kaki itu kita boleh basuh lagi. Contoh, ambil wuduk di rumah, ngaji darsa tanpa nama, basuh muka. Lepas tu lagi nak basuh tangan di masjid kat Meloro Sampai masjid kat Meloro, tongkat-tongkat motor keluar kereta, dia basuh tangan. Lagi nak pergi zahir lah, basuh kepala pula, kepala pula. Basuh kepala di zahir. Lagi rumah lagi ya, basuh kaki. Boleh tak? Boleh. Boleh. Tapi selagi mana kita tak basuh kaki, kita tak akan rasa sempurna. Pasal hadas kita masih belum terangkat. Hadas kita masih belum terangkat. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila mana kita melakukan perkara yang makruh dalam berwuduk, berarti progres penyucian diri dan juga hati kita tu tidak sepenuhnya berlaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu hukumnya makruh. Kemudian baginda meminta maaf kepadaku. Nabi tu nak kata Nabi tu akhlaknya mulia. Minta maaf lepas orang tu minta maaf, aku tak jawab tadi. Apa Nabi kata? Inni karihtu an adhkurallah an adhkurallah ta'ala illa ala tuhrin aw qala ala taharatin. Sesungguhnya aku benci. Apa nak benci tu mana aku tak suka. An adhkurallah. Bari itu salah tu no. Bari itu kalau saya ni apa kata tu? Allah ke Allahu? Di kitab saya salah. An adhkurallaha ta'ala illa ala tuhrin aw qala ala taharatin. Aku benci, mana aku tak suka aku nak sebut nama Allah melainkan aku dalam keadaan suci. Ala tuhrin aw qala ala taharatin. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam tak mau nama Allah disebut dalam keadaan Nabi kita tidak bersih. Nabi tidak dalam keadaan taharah. Nabi tak suka. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi artinya saya tidak suka menyebut nama Allah kecuali sudah ataupun dalam keadaan bersuci. Hadis sahih riwayat Abu Daud, Nasa'i dan Ibnu Majah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada soalan tak? Dalam solat tadi, ketika orang solat tengah-tengah baca Fatihah tentu kita bersin. Maksud saya tadi nak kena ulang balik Fatihah tu bersin saja atau setelah kita kalau kata alhamdulillah kena ulang balik. Kalau bersin saja tak apa. Tak perlu. Sebab tu bila mana bersin tu saya kata apa?
Kalau kata Alhamdulillah, putus Fatihah tu. Kita kena baca lain. Ya. Lain soalan? Macam dalam bandar kan, kita biasa bersin automatik kata Alhamdulillah. Tapi Terkata tak apa. Terkata tak apa. tak apa. Bila terkata tu, bersin Alhamdulillah, Astaghfirullahalazim. Tambah dua pula, tak payah kata. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila tak apa. Masalahnya kita ni kita tahu dah tak kata. Allah a'lam. Baik. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nabir qulubana bi hidayatik. Allahumma nabir qulubana bi hidayatik. Allahumma nabir qulubana kama nawatal arda bi nurin syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika.